terapi ini adalah eksperimental teknik di mana kita memperbetulkan jin yang tak betul, yang tak berfungsi, yang boleh mengakibatkan penyakit yang boleh membawa maut lah antaranya. Okay, seterusnya. Okay, dua jenis, two types of gene therapy. First is somatic gene therapy and second is germline gene therapy. Okay, somatic gene therapy ni adalah di mana somatic dia dekat dalam sel somatic, iaitu dia other than reproductive cells which is sperms and ovum. Okay, contoh somatic cell seperti blood cell, nerve cell, muscle cell, itu somatic cell. Dan dalam somatic gene therapy ni, itu the therapeutic genes kita transfer ke dalam somatic cell. Contohnya blood, therapeutic gene tu kita transfer dekat dalam blood cells dan dekat dalam patient kan, contoh saya patient. Dan somatic gene cells ni dia tak inherited. Maksudnya dia tak diwarisi. Contohnya kalau Mai Sarah sakit, contoh Mai Sarah amonia pula apa? Ya, anemia. Anemia ataupun sickle cell kan, darah dia. Itu inherited kan. Darah lah, kenaan dengan darah. Contoh, tapi dia ambil the somatic cell dia saja. Jadi dia tak mengganggu reproductive cell yang boleh membawa kepada keturunan dia. Jadi dia tak diwarisi. Dan dia saja yang akan mengalami perubahan disebabkan oleh gene terapi tersebut. Okay, dia berbeza dengan germline gene therapy. Germline gene therapy ni adalah dia melibatkan dua cells, iaitu reproductive cells, sperm cells and ovum. Di mana kita modify sperm cells tu, dan untuk kita memperkenalkan the functional gene dekat dalam body, kita boleh integrate dekat dalam genom dia. So itulah yang akan boleh mengakibatkan inheritance, diwarisi. Okay, sebab perubahan yang dialami dalam gene terapi yang melibatkan reproductive cells ni, dia akan diwarisi. Contohnya dia ada sakit diwarisi apa? Penyakit hemofilia. So kalau dia dapat rawatan, dan kemungkinan yang selepas-lepasnya tak ada. Dia insya-Allah lah, kuasa Allah kan. Okey. Terusnya. Okey, ini types, boleh nampak there's a 4 types of vectors. Antaranya ada stem cell dengan liposomes. Okay, yang first ni adalah retrovirus. Ini common virus. Retrovirus macam biasa, dia double stranded, and then dia memang dia popular dalam reverse transcriptase kan. Reverse transcriptase mana retrovirus ni RNA, tapi dia nak dimasukkan ke dalam badan kita dalam bentuk DNA. Jadi dia mestilah di reverse transcriptase. Seterusnya adenovirus. Adenovirus juga bentuk double stranded. Ni gambar dia. Nampak ni? Okey. Lepas tu dia boleh penyakit dia boleh membawa penyakit, contohnya eyes, lepas tu intestinal, lepas tu penyakit respiratory. Dia boleh infect oleh sebab adenovirus ni. Then the host cell ni macam biasalah, bila dia dah infect dekat host cell ni, dan dia akan keluarkan dia punya DNA. Dia akan infect, dia akan alter kita punya DNA. Dia akan masukkan dia punya DNA tu dekat dalam host cells. Okay. Seterusnya adeno-associated virus. Adeno-associated virus ni dia kecil, dia small. Memanglah virus sangat kecil kan. Lepas tu dia perlukan pertolongan daripada adenovirus. Dia tak boleh bergerak. Dia tak boleh replicate by themselves. Jadi dia kena ada pertolongan helper. Jadi antara helpernya adalah adenovirus. Dan seterusnya herpes simplex virus, macam sama juga, dia double stranded DNA, dan dia infect particular cells. Dia infect particular cells seperti
di neurons. Dan dia adalah patogen lah, common patogen juga. Kalau contoh yang adeno associated virus ni dia non patogen lah, dia non patogenik. Kalau yang herpes ni dia patogenik. Dan stem cells, stem cells ni yang kita correlate pada stage blastosis. Macam biasa blastosis cells, di mana cells tu dia belum membentuk jadi apa-apa cells yang specified, itu adalah kategori stem cells. Dan kita boleh ambil dia dan kita boleh buat the new functioning. So kita boleh gunakan dalam gene terapi. Tu stem cells pun banyak digunakan dalam, memang banyak digunakan dalam gene terapi lah. Liposome dia ada keupayaan untuk membawa new gene. Jadi itu yang kita perlukan. So therapeutic gene, macam therapeutic gene kita, dia akan target cells kan. Jadi yang liposome dia akan bawa gene kita kepada targeted cells tu. Okay, itu yang diperlukan dalam gene terapi. How it works? Macam mana kan? Macam mana daripada virus tu dia nak infect kita. So macam ginilah. Retrovirus. Contoh saya ambil retrovirus. Retrovirus. Okay, kita ubah DNA dia dulu, di mana kita letak new gene. Kita masukkan contoh macam hemofilia tu. Kita masukkan gene yang boleh melawan hemofilia lah. Kita panggil dia therapeutic gene. Okay, kita masukkan dekat dalam DNA tu, dan DNA tu kita masukkan balik kat dalam retrovirus tu. Dan retrovirus tu kita inject. Maksudnya kita inject dia kepada, kita buat dia binds kepada cell membrane dulu. Bila dia dah bind kepada cell membrane, dia akan package jadi vesicle. Dan package vesicles tu dia akan pecah, dia akan mengeluarkan vectors. Dan vectors tu dekat akhir tu dia akan masukkan DNA. Vectors tu dia akan keluarkan DNA, dia masukkan DNA, dan DNA itulah yang akan effect untuk protein, untuk further pembuatan protein tu. Okay, DNA tu yang akan encoded untuk new protein, making of new protein lah. Jadi boleh nampak step by step daripada bagaimana DNA tu kita ubah, lepas tu kita masukkan retrovirus tu bind, lepas tu retrovirus tu package, lepas tu dia keluarkan vectors, lepas tu vectors tu akan breakdown dan keluarkan DNA, dan DNA tu lah yang masuk. Okay, seterusnya cerita tentang history of gene therapy. Okay, pada tahun 1960 itu adalah tahun first gene therapy that introduced. Okay, pada tahun 1990. Okay, ini adalah kes tahun ataupun kes yang agak famous di dalam history of gene therapy, yang mana pada tahun 1990 tu ada seorang budak berumur 4 tahun yang bernama Ashanti De Silva. Okay, budak ni dia sebenarnya mempunyai penyakit dia tu yang menyebabkan tak dapat normal development of immune system. Nama penyakit tu adalah ADA deficiency disease. ADA tu stand for adenosine deaminase deficiency, kekurangan. Sebab ADA ni sebenarnya dalam badan kita dia dapat membantu melawan penyakit. Tapi sekiranya ADA ni kurang dalam badan, itu membuatkan ada satu jenis white blood cell yang bernama T cell. Bila T cell ni kurang ataupun mati, jadi tubuh badan kita, imun sistem kita pun akan rendah. Bila dah rendah, mudahlah kita dijangkiti oleh penyakit, virus dan sebagainya. Okay, kemudian doktor ataupun saintis merawat si Ashanti dengan cara injection of PEG ADA. PEG ni stand for polyethylene glycol modified adenosine deaminase. Okay, kiranya Salah nak hafal tu. PEG ni dia macam dia melawan lah, dia akan recover the immune system inside our body, and then kadar T cell yang pada asalnya sangat rendah boleh meningkat sikit. So ketika itu Ashanti pun makin lama makin pulih. Saintis juga ada buat transplant of bone marrow pada dia, dan lepas 13 tahun pun dia masih survive. Kiranya ini adalah satu kejayaan yang sangat hebat dan sangat famous di dalam history of gene therapy, sebab gene therapy pertama yang berjaya. Okay, apa kan?
1992 ada seorang doktor ni, nama dia Dr. Claudio Bordignan. Okey, dia adalah doktor pertama yang buat gene terapi menggunakan hematopoietic stem cell. Okey, bila dia adalah orang pertama, saintis pertama, macam biasalah dia akan dapat award dan sebagainya. Sebab dia ni dah berjaya juga menyembuhkan pesakit HIV pada tahun 1999. Okey, sini tahun ini adalah antara tahun yang buruk dalam history of gene therapy. Kenapa? Sebab ada seorang remaja atau pemuda yang berumur 18 tahun yang bernama Jesse Gelsinger. Okey, Jesse Gelsinger ni dia sebenarnya seorang pemuda yang sihat tubuh badan. Tapi disebabkan ketika itu di universiti dia, iaitu Universiti Pennsylvania, sedang melakukan research dan juga research berkenaan untuk treatment infant disease. Kiranya macam nak merawat lah, masih tengah research kan, jadi belum tentu lagi research tu berjaya ke, elok ke, sesuai ke tidak ke. Jadi Jesse Gelsinger ni dia pun pergilah join clinical test. So clinical test ni pun tahu-tahu je lah, memang berisiko tinggi sama ada berjaya ataupun tidak. Tapi dia join juga. Oleh sebab itu dia kan jadi clinical test, bahan uji kaji. Jadi saintis telah pun masukkan adenovirus vektor ke dalam tubuh badan dia, dan selepas 4 hari dia mempunyai dan mengalami satu imun sistem respon yang sangat dahsyat, yang mana normal gene dalam badan dia tiba-tiba mutate dan mengakibatkan dia mati. Sebab imun sistem tu tak tentu kan, imun sistem pula. So dia macam dahsyat sangat, dia teruk. So mati. meninggal. Okey. Pada tahun 2006 saintis telah berjaya merawat 2 orang pesakit yang mempunyai penyakit melanoma. Melanoma ni adalah satu tumor dan juga dia boleh mengakibatkan skin cancer. Jadi saintis berjaya merawat 2 orang menggunakan gene terapi. Seterusnya pada tahun sekitar 2007 ke 2011, research masih dilakukan oleh para saintis. Tapi sepanjang tahun-tahun tersebut kita memang boleh nampak peningkatan kejayaan menggunakan gene terapi. Kiranya memang sepanjang research tu pun memang ada kebaikannya lah. Sebab banyak penyakit-penyakit keturunan ke penyakit yang kronik dapat diubati menggunakan konsep gene terapi. Okay, pada tahun 2008 ada seorang saintis ataupun doktor bernama Giro Hatta. Okay, Giro Hatta ni dia telah berjaya menyembuhkan seorang patient yang ada penyakit HIV. So dia menggunakan gene terapi ni lah, dia buat research dan dia laksanakan konsep gene terapi tu kepada insan yang mempunyai HIV tu dan berjaya. Okay, dalam gene terapi ni juga ada kejayaan. Okey, tak, maksudnya gene terapi tu berjaya mengubati insan tersebut atau tidak. Ada 2 successful gene terapi, antaranya yang macam immune deficiency tadi, yang kes Ashanti de Silva tadi. Memang sejak kes Ashanti de Silva tu memang ramai pesakit, terutama sekali budak-budak telah pun disembuhkan menggunakan gene terapi. Konsep yang sama digunakan seperti Ashanti de Silva, maka mereka pun sembuh. Dia juga gene terapi juga ada kepada hemofilia, penyakit hemofilia. Hemofilia ni kan adalah satu jenis penyakit keturunan. Jadi dengan menambahkan adeno-associated virus ke dalam tubuh badan pesakit tersebut, vektor tersebut dapat deliver substan yang boleh melawan dan juga mengurangkan simptom-simptom penyakit hemofilia ini. Yang seterusnya adalah Parkinson disease. Okey, bila sebut Parkinson, kita tahu dia berkenaan dengan otak. Okey, so saintis menggunakan retroviral vector, dia masukkan 3 gene special ke dalam pesakit tersebut. 3 gene special ini dapat deliver dan juga improve, meningkatkan dopamine. Dopamine ni adalah
neurotransmitter, yang maknanya dia boleh hantar signal ke setiap sel dalam tubuh badan. So dia dapat improvekan, meningkatkan. Jadi orang Parkinson disease ni pun tak ada Parkinson. dia sembuh lah daripada yang teruk sangat-sangat, dia makin pulih. Okey, seterusnya unsuccessful gene therapy. Okey, biasalah cerita tadi,